Baik, itu antara sedutan dari sidang media khas Tan Sri Abu Zahar yang antara lain turut menyatakan bahawa beliau pertamanya sedia disiasat oleh mana-mana pihak atau agensi, kesal dengan kenyataan 6 ahli lembaga LPPR dan beliau juga tidak akan berkompromi dengan mana-mana salah laku khususnya salah guna kuasa dan juga rasuah, serta memaklumkan bahawa siasatan berkaitan alegasi ataupun dakwaan salah laku bos SPRM itu masih terbuka untuk diteruskan oleh mana-mana agensi yang mempunyai kuasa. Dan dalam masa sama juga beliau menyatakan bahawa beliau sedar LPPR sebenarnya tidak mempunyai kuasa untuk menjalankan siasatan apa yang dimaklumkan oleh Tan Sri Abu Zahar Ujang. Dan saya nak bersama dengan apa pengurusi pemerhati rasuah ataupun saya nak bersama dengan saudara Jais Abdul Karim, iaitu Presiden Pemerhati Rasuah Malaysia MCW. Assalamualaikum Tuan Jais. Waalaikumsalam Tuan. Okey, pertama sekali kita nak pergi melihat kepada apa yang dikatakan oleh Tan Sri Abu Zahar Ujang. Adakah dari sudut integriti dan transparansinya, adakah ia tindakan yang sepatutnya dilakukan? Saya berpendapat cara 6 orang ahli jatuan kuasa LPPR itu membuat bantahan selepas 3 hari sidang media Tan Sri Abu Zahar adalah menimbulkan kemuskilan. Kenapa perkara ini berbangkit setelah 3 hari? Sepatutnya mereka bercakap sebelum sidang media yang terdahulu, sebelum penjelasan diberikan oleh Tan Sri Abu Zahar. Mereka berada di situ. Kenapa mereka tidak membantah di situ, dan kenapa hanya selepas 3 hari sidang media itu mereka membuat bantahan? Saya berasa risau. Sepatutnya dalam keadaan ini mereka perlu menjelaskan secara dalaman sebagai satu jawatankuasa yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Mereka ke-6 orang itu sepatutnya bertanggungjawab sepenuhnya dalam menyelesaikan hal ini demi menjaga martabat dan maruah SPRM. Tetapi apa yang mereka lakukan ini telah menyebabkan imej dan integriti SPRM semakin terhakis. Tan Sri Abu Zahar, saya lihat dalam sidang media tadi, beliau cukup kecewa sebenarnya dengan apa yang berlaku. Saya menyarankan kepada ke-6 ahli jawatankuasa itu agar bertanggungjawab dan meletak jawatan mereka sebagai ahli lembaga penasihat SPRM. Ya, ada beberapa perkara untuk kita asingkan dan lihat di sini. Pertama, Tan Sri Abu Zahar Ujang menyentuh mengenai betapa beliau kesal dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh 6 rakan anggota LPPR itu. Itu perkara sudah diadres tadi, disebutkan oleh Tuan Jais. Cuma satu lagi perkara yang dibangkitkan oleh Tan Sri Abu Zahar Ujang adalah berkenaan dengan keterbukaan untuk dirinya di siasat pertama, dan menyatakan bahawa mana-mana pihak boleh menyiasat, meneruskan siasatan terhadap Tan Sri Azam Baki. Adakah ini pihak yang siapa pihak yang sepatutnya menyiasat, dan adakah ini tindakan yang sewajarnya dilakukan oleh Tan Sri Abu Zahar Ujang dan mungkin juga Tan Sri Azam Baki? Saya melihat Tan Sri Abu Zahar sebagai seorang statesman yang cukup gentleman, di mana beliau pernah bertugas di banyak jabatan kementerian, dan jawatan akhir beliau sebagai Speaker Dewan Negara adalah satu jawatan yang cukup terhormat sebelum beliau menjadi pengurusi lembaga penasihat ini. Dan dengan cara beliau menangani isu ini adalah menunjukkan beliau seorang yang bertanggungjawab dan berintegriti tinggi. Namun dalam kes Tan Sri Azam Baki ini, saya percaya terdapat ruang penyelesaian yang lebih tuntas, di mana kerajaan telah menetapkan undang-undang pemantauan SPRM yang cukup jelas melalui Perlembagaan Negara, dengan 5 buah jawatankuasa yang ditubuhkan sebagai satu mekanisme semak dan imbang, di mana ahli-ahli jawatankuasa, 5 jawatankuasa ini bukanlah terdiri daripada pegawai SPRM. Mereka adalah individu awam yang mempunyai integriti dan reputasi yang cukup tinggi di kalangan masyarakat. Malah mereka ini dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dan menteri yang berkaitan. MCW ingin mencadangkan ada salah satu daripada jawatankuasa tersebut, iaitu jawatankuasa aduan ataupun JKA SPRM untuk melaksanakan tugasan mereka dalam menyelesaikan hal ini dengan segera. Tuan Jais, kita tidak boleh nafikan apa yang berlaku membabitkan nama SPRM itu sedikit sebanyak menjejaskan kredibiliti agensi itu daripada pelbagai kes yang sebelum ini rentetan kes melibatkan SPRM sehinggalah kemudian terbaru melibatkan bosnya ataupun ketua Pesuruhjaya SPRM itu sendiri sedikit sebanyak diakui telah mencalarkan mungkin imej dan mungkin pada satu tahap integriti SPRM itu sendiri. Adakah pelawaan untuk mana-mana pihak menyiasat Tan Sri Azam Baki ataupun Tan Sri Abu Zahar Ujang mencukupi untuk memulihkan kembali imej SPRM yang dilihat sudah sedikit tercela hari ini? Yang pertama, saya harus mengakui bahawa isu ini sengaja ditimbulkan untuk membunuh karakter dan menimbulkan persepsi yang tidak elok terhadap SPRM. Mereka berdaya dah. Isu Tan Sri Azam Baki ini bukanlah satu kes rasuah atau salah guna kuasa serta tidak termasuk dalam kesalahan jenayah. Ianya sebenarnya diperbesarkan untuk menimbulkan kemarahan rakyat. Pembelian saham bukanlah satu perkara yang luar biasa kepada penjawat awam dan rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki dan para pegawai SPRM pasti sedar dan sedia berdepan dengan segala ugutan dan ancaman dari pelbagai sudut ini. Pelbagai teori konspirasi juga telah dikeluarkan. Dan saya tak nak ulanglah teori konspirasi tentang agenda pembunuhan karakter dan agenda politik untuk membunuh beliau. Tetapi rakyat Malaysia perlu menyokong Tan Sri Azam bagi memastikan semua perasuah dibawa ke muka pengadilan dengan cepat mungkin. Tuan Jais, ini yang paling penting sebenarnya. Ya, tapi Tuan Jais, adakah ia mencukupi untuk mengembalikan keyakinan rakyat Malaysia terhadap SPRM? Apa yang perlu dilakukan untuk memastikan keyakinan itu dapat diperoleh kembali? Saya melihat sekarang ni persepsi, mainan persepsi cukup tinggi dalam kes ini. Kalau kita terus bercakap, kita bagilah peruntukan undang-undang, fakta dan sebagainya, ianya tidak akan mampu menyelesaikan hal ini. Yang paling penting ialah jawatankuasa aduan SPRM mesti mengambil alih untuk membuat siasatan dan kemudian mengumumkannya kepada umum. Itu yang penting sekarang ini. Adakah itu mencukupi untuk mengembalikan, tidak perlu rombakan ataupun restructure ataupun meletakkan SPRM di bawah parlimen dan sebagainya? Adakah buat masa ini itu mencukupi untuk gain confidence terhadap SPRM? Tentang isu untuk meletakkan SPRM di bawah parlimen telah dibincangkan sejak 3 tahun lepas. Tetapi nampaknya usaha ini akan memakan masa yang lebih panjang lagi. Untuk penyelesaian dalam masa yang terdekat ini, terlampau banyak kes-kes rasuah yang melibatkan ahli politik terutamanya sedang dibawa ke hadapan. Jadi unsur pembunuhan karakter dan sengaja ditimbulkan agenda politik untuk membunuh Tan Sri Azam Baki ini memang adalah satu teori konspirasi yang sedang berlega sekarang yang dipercayai oleh rakyat. Jadi kita mintalah kepada semua pihak agar janganlah bermain dengan persepsi. Kita berpegang kepada fakta dan undang-undang yang ada.